Anjir. Ayo selfie, selfie. Ayo, Beb, Beb, Beb. Selfie, Beb. Kameraku gak bagus. Oh, Mak. Boleh merinding. Ini kok diam? Gue gak nampak ke depannya. Merinding bulu kuduku. Kok lambat? Oh, wow. Kok lambat ini? Emang segini kali. Segini. Biar gak ngeri. Ayo, selfie, selfie. Lambat. Cepat. Mas Evel, ya. Enggak nampain muka dia. Aku enggak lihat. Wow, duduk. Duduk enggak nampak. Nah, seperti ini.